Kisah seorang nelayan. Tersebutlah pada zaman dahulu, ada seorang nelayan yang miskin, lagi jujur pergi keluar menjala di tengah lautan. Gelombang besar tidak menakutkannya kerana dia sadar betapa dia mencari rezeki yang halal untuk keluarganya. Dia sadar Allah akan memberkati rezekinya yang dicari dengan titik peluhnya sendiri. Setelah beberapa lama dia menebarkan jala, dia tidak mendapat apa-apa tangkapan pun. Dia berhenti seketika sambil menadatangan ke langit seraya berdoa, Tuhanku, Engkau yang memberikan rezeki kepada sesiapa yang Kau kehendaki, dan Engkau merahmati sesiapa yang Kau merahmati. Sesungguhnya aku mohon rezeki daripadamu untuk kehidupi keluargaku. Doanya dengan bersungguh-sungguh. Setelah itu, dia menebarkan jalannya sekali lagi. Sewaktu nelayan itu menarik jalannya kali ini, dia mendapat seekor ikan yang sangat luar biasa. Si ikan itu berkilau-kilauan seperti emas. 2 biji matanya pula kelihatan seperti intan yang bergemerlapan. Nelayan itu mengucapkan kesyukurannya, lalu bersujud di dalam sampannya itu dan menada ke langit sekali lagi. Dia belum pernah melihat ikan yang secantik dan seganjil itu. Setelah dia mengalihkan ikan itu ke dalam sebuah bekas yang mengandungi air laut, dia duduk berfikir seketika. Pasti tidak ada sesiapa yang akan mahu membeli ikan ini dengan harga yang tinggi, katanya dalam hati. Mereka akan menganggap ikan ini seperti ikan-ikan yang biasa lainnya. Setelah puas berfikir, dia mengambil keputusan untuk membawa ikan itu sewaktu dia menghadap rajanya. Raja di negeri tempat tinggalnya itu termasyhur sebagai seorang raja yang amat adil lagi bijaksana. Akan tetapi, Permaisuri Baginda terkenal pula dengan sikap kikir serta tamak. Namun, dia bertekad untuk mempersembahkan ikan yang dia dapat itu kepada rajanya. Sewaktu menghadap rajanya, dengan mempersembahkan ikan tangkapannya itu, raja tersebut merasa tertakjub, lagi kagum ketika melihat ikan itu. Wahai nelayan, di manakah engkau dapat ikan yang ganjil lagi ajaib ini? Tita raja. Nelayan itu berdatang sembah sambil berkata, Ampun tuanku, Patik dapat menangkap ikan yang ajaib ini dengan menjalannya di sebuah teluk di lautan selatan negeri ini. Wah, sungguh engkau berani menjala ikan di sana pada masa keadaan laut bergelombang besar lagi berbahaya pada musim ini, puji raja. Ampun tuanku, dengan izin Allah juga sesuatu yang susah dapat dilaksanakan, sembah nelayan itu dengan penuh takzim. Baginda Raja berasa gembira mendengar sembah nelayan itu, lalu menghadiahnya 1000 wang emas. Nelayan itu bersyukur sesudah mengucapkan terima kasih atas kurnia rajanya itu. Dia menerima pemberian raja itu dengan penuh rasa hormat. Pada waktu itu, Permaisuri Raja lalu bertitah, Ayuhai Kakanda, bukankah pemberian itu terlalu mahal bagi harga seekor ikan sahaja? Tidak mengapa, wahai Adinda. Ikan yang beta dapat daripada nelayan ini bukan ikan sebarangan. Coba Adinda lihat. Tita Baginda lalu menunjukkan ikan yang sudah dialihkan ke dalam sebiji mangkuk yang berisi air. Sisik ikan itu keemas-emasan, sementara biji-biji matanya berkilau-kilauan seperti intan. Bagi Adinda lah, ikan tetap ikan, celah Permaisuri dengan megahnya. Kalau demikian menurut Adinda, apakah yang mesti Kakanda lakukan sekarang? Tita Baginda sambil tersenyum. Itu mudah saja, jawab Permaisuri dengan manja. Kakanda panggil semula nelayan itu dan titahkan kepadanya untuk diberitahu sama ada ikan jantan atau betina. Jikalau dia menjawab jantan, Kakanda katakan betina dan begitu sebaliknya, supaya jawaban nelayan itu boleh dikatakan salah. Dengan yang demikian, wang yang diambil itu Kanda paksa dia kembalikan.
Setelah mendengar sembah permaisuri itu, raja itu lalu menitahkan pengawalnya memanggil nelayan itu datang kembali menghadap Baginda. Apabila dia mendengar bahwa dia diperintahkan supaya menghadap Baginda semula, nelayan itu tersentak, namun dia segera masuk menghadap raja. "Ampun tuanku," Pati datang menghadap, sembah nelayan itu. Raja itu lalu bertitah, "Beta mau tahu. Jika jawaban kamu betul, tidak mengapa. Namun jika jawabanmu salah, beta mau kembalikan semula hadiah yang telah beta karuniakan kepada kamu sebentar tadi." "Tita dijunjung, ampun tuanku," balas nelayan itu. "Apakah ikan yang kami bawa sebentar tadi akan jantan atau ikan betina?" Nelayan itu berpikir sejenak. Dia pun lalu bersuara sesudah beberapa ketika, "Ampun tuanku, sebenarnya ikan itu bukan ikan jantan atau ikan betina. Ikan itu," jawabnya sambil tersenyum simpul. Raja itu kemudian ketawa terbahak-bahak. Sesudah reda ketawanya, Baginda lalu bertitah, "Bagus, kamu tidak perlu menjawabnya." Baginda masih tersenyum simpul, coba menahan dirinya daripada terus ketawa. Baginda lalu menghadiahi nelayan itu 1000 wang emas lagi. Melihat tindakan Baginda Raja, permaisuri mengerut-ngerutkan keningnya sambil menarik wajah masam, karena rancangannya tidak menjadi. Nelayan itu semakin gembira mendapat uang tambahan itu. Dia pun lalu memasukkan uang yang baru didapatinya ke dalam uncang yang dia bawa itu. Tiba-tiba sejumlah uang emas itu jatuh ke lantai. Nelayan itu memungutnya dengan segera dan memasukkannya semula. Melihat akan hal itu, permaisuri lalu berbisik kepada Baginda Raja, "Lihat Kakanda, betapa kedekutnya nelayan ini. 1 keping uang emas pun dia kutip, sedangkan dia sudah memiliki hampir 2000 keping uang emas." Raja bersetuju dengan kata-kata permaisuri itu. Lalu Baginda bertitah lagi, "Hai nelayan, kamu ini sangat kedekut. Kamu mendapat banyak uang emas, tetapi sekeping yang jatuh pun kamu pungut." Nelayan itu tersentak mendengar akan titah rajanya. Dia lalu mengangkat sembah seraya berkata, "Ampun tuanku, sebenarnya Patik memungut semula uang emas yang jatuh itu bukanlah Patik kedekut atau tamak. Patik amat menjunjung duli tuanku. Patik tidak rela uang emas yang ditempah dengan gambar tuanku jatuh di lantai dan dipijak-pijak orang. Ampun tuanku." Mendengar akan jawaban nelayan itu, Baginda berasa sungguh terharu. Tanpa berfikir-fikir lagi, Baginda menambah jumlah uang emas kepada nelayan itu. "Wahai nelayan yang bijaksana, titah Baginda, kamu rakyat beta yang taat selagi setia. Beta tambah lagi jumlah uang emas kamu itu." "Ampun tuanku, kurnia tuanku Patik junjung tinggi," sembah nelayan itu lagi sambil mengukirkan senyuman sekali lagi. Permaisuri Raja menjadi bertambah-tambah murka, namun Baginda hanya menahan dirinya. Nelayan itu pulang ke rumah dengan perasaan yang sungguh gembira.